Selamat petang, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam paparan perkembangan Semasa 5 edisi yang ke-3 April. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak menyifatkan sistem pengangkutan awam di darat di Malaysia kini lebih efisien, moden dan boleh diharapkan rakyat berbanding semasa pentadbiran pemimpin terdahulu. Beliau berkata kepimpinan terdahulu yang menerajui negara selama 22 tahun tidak memberi perhatian dan keutamaan kepada pengangkutan awam darat. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata apabila pengangkutan awam tidak efisien, aktiviti ekonomi juga akan terbatas disebabkan produktiviti yang semakin menurun. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Majlis Pecah Tanah Projek Landasan Berkembar Elektrik di Gemas Johor Bahru di Segamat. Segamat hari ini diisytiharkan sebagai kawasan pembangunan baru wilayah ekonomi Pantai Timur dalam usaha kerajaan untuk memastikan pertumbuhan masyarakat dan sosioekonomi yang pesat di daerah berkenaan. Semasa mengumumkan perkara itu, Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata perkembangan itu membuka era baru untuk Segamat sekaligus memacu pertumbuhan daerah itu ke tahap lebih tinggi. Tambah beliau, ia akan jadi kawasan pertumbuhan baru yang akan dibangunkan kerajaan bersama-sama ECR. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata hubungan Segamat dengan daerah Mersing dan Rompin, Segamat sesuai dimasukkan sebagai kawasan pembangunan ECR. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Majlis Pecah Tanah Projek Landasan Berkembar Elektrik Gemas Johor Bahru di Segamat. Kementerian Pendidikan Tinggi melancarkan buku bertajuk Framing Malaysians Higher Education 4.0 Future Proofs Talents bagi menangani cabaran gangguan teknologi. Menterinya, Dato' Sri Idris Jusoh berkata buku itu mengetengahkan cadangan-cadangan untuk institusi pendidikan tinggi Malaysia khususnya dalam menyesuaikan diri dengan perubahan permintaan revolusi perindustrian keempat. Ujar beliau, buku ini adalah eksponen pelajar perlu bersedia dengan pemikiran kritis, pendidikan asas dan pendidikan harus holistik dan lebih diperibadikan. Beliau berkata industri 4.0 mewakili cara baharu yang mana gangguan teknologi bersepadu dalam kehidupan harian dan ini menekankan keperluan untuk mereka semula sistem pendidikan dan mengubah kaedah pembelajaran dan pengajaran serta menuntut lebih banyak sektor industri untuk meningkatkan, memahirkan semula serta menaikkan taraf bakat. Beliau berkata demikian selepas melancarkan buku itu bersempena Sidang Kemuncak Pendidikan Malaysia ke-22 yang dianjurkan oleh Institut Kepimpinan dan Strategi Asia di Petaling Jaya. Berikut adalah paparan Semasa 5 hari ini. Saya Menurut Ben. Terima kasih. TVSurat.com. Anytime, anywhere.